Ni. Saya, Saya nak habiskan sehingga pukul 4 eh. ya. Yang... Okay. Apa Bukit Kantang okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat petang Terima kasih kepada Datuk Sri Speaker ha? Dalam kita bincangkan berkenaan dengan cadangan Untuk memindah akta Suruhanjaya Cegah Rasuah Malaysia 2009 ini satu perkara yang kita semua bersetujulah Kerana rasuah ni tidak akan berlaku apabila tidak ada orang yang memberi dan tidak ada pula orang yang menerima. Kan? Cuma di dalam pindaan ini kita lebih fokus kepada syarikat. Jadi persoalan yang saya nak timbulkan di sini juga ialah sebagai rakan-rakan yang lain. Kerana mungkin ada dari kalangan staf syarikat atau company ini dia buat sendiri. Tiba-tiba yang kena bebannya ialah kepada syarikat keseluruhannya. apakah apa apabila disabitkan satu kesalahan melibatkan semuanya kepada satu syarikat itu tadi dan bagaimana pula untuk kita memisahkan antara individu dengan syarikat itu sendiri kerana sebab itu datuk sri speaker kerana sebab Islam memandang berat kenaan dengan memberi rasuah dan penerima rasuah. sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut ar-rasy wal murtasyi finnar. Orang yang memberi rasuah dan penerima rasuah ialah orang itu akan ditempatkan ke dalam neraka. Datuk Seri speaker. Terus dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila disebut berkenaan dengan ada seorang lelaki laki yang telah menerima habuan. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada dia, "Kalau kamu duduk di rumah, kamu tidak menjawat apa-apa jawatan, adakah kamu akan memperolehi imbuhan yang diberikan kepada kamu?" Maka sebab itu orang yang menerima rasuah ini ialah terdiri dari kalangan orang-orang yang mempunyai kuasa ataupun mempunyai sebab musabab yang boleh untuk dia imbal balik kepada orang yang memberi kepada dia. Jadi terima kasih juga dengan program CIP, Ikrar Integriti Korporat yang diperkenalkan pada tahun 2012. Ini satu perkara yang perlu dihayati oleh kita semua kerana walaupun kita faham berniaga ini satu usaha yang cukup baik. Kerana Nabi SAW pun menyebut dia kata At-tajir saduq ma'an nabiyyin was-siddiqin was-syuhada au peniaga yang jujur mereka ini akan bersama-sama dengan nabi dan juga bersama-sama dengan orang-orang siddiqin dan juga dari kalangan para syuhada tapi hari ini orang telah buat satu joke dia kata kalau kita nak tahu rasuah ini YB maka kita kena terlibat dengan berniaga itu seolah-olah Sedangkan perniagaan ini satu perkara yang cukup baik Tiba-tiba dicemarkan dengan tagline Seolah-olah macam apabila terlibat dengan perniagaan Maka ini akan memberikan satu daripada penglibatan dengan rasuah Datuk Sri Speaker Soal rasuah ini cukup bahaya Yang pertamanya kesannya kita lihat akan berlakunya peningkatan kos Terhadap satu projek misal katakan Patut projek itu hanya 20 juta tetapi kerajaan ataupun pihak mana-mana terlibat terpaksa upkan sampai 30 juta dan 40 juta. Yang keduanya kita lihat kualiti hidup rakyat juga terancam apabila adanya kes rasuah ini. Karena mungkin sempadan kita akan diceroboh kalau kita tengok kaji bagaimana sejarah kejatuhan apa kerajaan Melayu di Melaka juga ialah antaranya berpunca daripada soal Corruption yang berlaku di situ Yang ketiganya kita lihat Projek menjadi tidak berkualiti Kerana kita beri kepada orang Bukan ahlinya Akhirnya kita buat bangunan Pecah ataupun runtuh Di sana sini Maka projek itu jadi tidak Kualiti Dan masalah yang empat ialah Timbulnya masalah dadah pada hari ini Yang tak selesai-selesai Juga ialah ada kaitan dengan soal Rasuah itu sendiri Datuk Si Speaker, kerana sepanjang tahun 2014 hingga 2016 terdapat tangkapan yang ditangkap oleh SPRM seramai 2,346 orang. Persoalan saya ialah kerana agak kebimbanganlah seramai 1,267 orang daripada 2,346 orang ataupun 54%. Mereka yang ditangkap ini ialah berumur 40 tahun ke bawah. Ini satu fenomena yang amat mengerikan kepada kita. Ha? Kerana kita lihat dulu integriti yang cukup hebat dari kalangan pegawai-pegawai terutamanya yang mereka yang apa di apa dilatih di barat walaupun kita lihat waktu itu yang dari segi fenomena lain timbul tapi mereka punya integriti yang cukup hebat dan kuat. Ha? Kenapa persoalan ini berani berlaku? Sebab itu kegemilangan Kita tengok semua orang sebut Dia sebut tentang suara suah ni Orang mengingatkan almarhum Datuk apa, Harun Hashim Yang pernah mengendalikan soal rasuah ni yang cukup hebat dan begitu juga di zaman Tengku Amr Rahman yang kita lihat waktu itu juga bagaimana Tengku Amr Rahman sendiri yang memberikan kuasa yang begitu luas kepada Harun Hashim waktu mengetuainya untuk membuat siasatan walaupun mereka itu apa penjawat sekalipun. Datuk Seri Speaker, kalau sebab itu kita mengharapkan supaya perkara-perkara seperti ini tidak berlaku dan kita tak nak Uh, orang panggil apa satu joke yang dibuat hari ini Dia kata Kalau kita ambil sikit-sikit Dua tiga ringgit Itu dianggap corruption Kalau ambil berjuta dan bilion itu dianggap komisen. Jadi kita harapkan tagline ini kita dapat hapuskan dari semasa ke semasa terutama untuk masa depan negara kita yang lebih cemerlang, gemilang dan terbilang. Terima kasih kepada Tok Sri Speaker. Ya, Indra